السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أته اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمات سبب pendengar ikim yang dirahmati ya Allah marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan merafakkan kesyukuran kehadrat Allah atas segala nikmat kurniannya kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-128 daripada surah An-Nisa. الله فرمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا yang bermaksud dan jika seorang perempuan bimbang akan timbul dari suaminya nusyuz iaitu kebencian atau tidak melayaninya maka tiadalah salah bagi mereka yakni suami isteri membuat perdamaian di antara mereka berdua secara yang sebaik-baiknya kerana perdamaian itu lebih baik bagi mereka daripada bercerai-berai sedangkan sifat bakhil kedekut yang ini tidak suka memberi atau bertolak ansur itu memang tabiat semula jadi yang ada pada manusia dan jika kamu berlaku baik dalam pergaulan dan mencegah diri daripada melakukan kezaliman maka sesungguhnya Allah Maha mendalam pengetahuannya akan apa yang kamu lakukan Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini pula Allah menjelaskan kepada kita beberapa hukum yang berkaitan tentang suami isteri dan Allah menangani isu yang berlaku yang biasa berlaku di antara suami isteri berupa perselisihan faham berupa pergaduhan dan sebagainya dengan suatu bentuk ilaj rawatan rabbani yang maha hebat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah berfirman wa in wa ini imra'atun khafat min ba'liha nusyuzan. Kalimah khafat iaitu takut. Kita jemahkan sebagai takut atau bimbang bermaksud tawaq tawaqqu'ul insan makruhan yanzilu bi. Maknanya apabila insan itu menggambarkan atau menyangka atau jangkaan manusia terhadap sesuatu perkara buruk yang bakal berlaku. Maka di sini ia bermaksud uh, secara hakiki iaitu apabila berlaku atau terzahirnya tanda-tanda yang menunjukkan sedemikian, maka akan akan mendatangkan rasa bimbang kepada si isteri. Seolah-olah Allah berfirman memberitahu kepada sang isteri sekiranya berlaku sesuatu yang mendatangkan kebimbangan isteri. Contohnya seperti suami berkata kepada, kepada isterinya, sekiranya kalau engkau telah tua dan aku rasa ingin berkahwin dengan dengan wanita yang lebih muda. Atau apa-apa sahaja tanda atau kata-kata atau perbuatan yang yang si isteri boleh mengetahuinya atau boleh mengesannya yang boleh mendatangkan kebimbangannya. Adapun kalimah ...nusyuzan di sini. Nusyuz. Kita biasa dengar kalimah nusyuz ini... Uh, ...berasal dari perkataan... ...an-nashzi. An-nashzu. Bermaksud... ...sesuatu yang tinggi. Al-irtifaq. Sesuatu yang meninggi. Dan nusyuz ini disifatkan... ...bukan sahaja kepada... ...wanita. Tetapi juga lelaki. Contoh dalam ayat ini... ...yang dimaksudkan nusyuz di sini... ...ialah apa yang berlaku... ...atau apa yang dilakukan oleh suami. Berupa perbuatan... Berupa perkataan yang me mengatasi su Mengatasi istrinya Iaitu suami melakukan sesuatu perbuatan Atau perkataan untuk menguasai istrinya Dengan erti kata sampai peringkat Sanggup untuk meninggalkan istrinya Sanggup untuk mengurangkan Atau tidak memberi langsung nafkah yang sewajibnya diberikan atau sanggup untuk meninggalkannya meninggalkan isteri itu dan ia mempunyai tanda-tanda atau bukti-bukti yang boleh boleh membawa kepada itu semua contohnya si suami sudah tidak mahu bercakap dengan isteri si suami sudah jarang untuk bergurau senda atau bermesra dengan isteri eh, untuk mendatangkan kegembiraan isteri maka itu yang dimaksudkan dalam ayat ini Muslimin muslimin yang dirahmati Allah. Para ulama tafsir telah membawakan beberapa riwayat berkenaan dengan ayat ini di antaranya yang dibawakan oleh, oleh Imam Turmudi daripada Ibn Abbas radhiyallahu beliau berkata bahawa aku bimbang tentang Saudah binti Zam'ah, salah seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam aku bimbang Nabi akan menceraikannya kerana Saudah binti Zam'ah merupakan seorang wanita yang agak berumur maka beliau atau saudah telah menyatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah janganlah engkau ceraikan aku dan ambillah jadikanlah hari giliranku itu untuk Aisyah radhiyallahu taala anha lalu berlakulah perkara itu bermaksud saudah memberikan malamnya giliran malamnya kepada nabi kepada Aisyah untuk melayan nabi sallallahu alaihi wasallam kerana beliau seorang wanita yang telah tua Maka turunlah ayat yang sedang kita bacakan ini. Muslimin muslimah yang dirahmati Allah. Maka ini bermaksud wa ini mra'atun. Sekiranya wanita atau wanita yang menjadi isteri khafat min liha. bimbang apa yang berlaku kepada suaminya. Nusyuzan iaitu apabila suaminya eh, didapati seolah-olah ingin meninggalkannya atau ingin melakukan sesuatu yang mendatangkan kesan buruk kepadanya iradan atau meninggalkannya dalam erti kata tidak mahu bercakap-cakap dengannya atau tidak mahu bermesra lagi dengannya tidak seperti waktu-waktu yang dahulu maka dalam keadaan ini fala junaha alayhima tidak menjadi kesalahan dan dosa kepada kedua-dua suami isteri ini dan islahah bainahuma sulha untuk melakukan sesuatu berbentuk perjanjian ataupun berbentuk perdamaian perundingan dan sebagainya yang mana kedua-duanya suami dan isteri ini bersetuju untuk memelihara hubungan perkahwinan untuk terus menjadi suami isteri yang sah dan tidak meleraikannya dengan perceraian dan ia termasuklah wanita itu sanggup untuk melepaskan beberapa haknya sehingga suami merasa setuju atau bersetuju merasa redha dengan keputusannya itu dan ini jelas dalam riwayat daripada Aisyah radhiyallahu taala anha bahawa beliau berkata ini diturunkan tentang wanita iaitu tentang isteri yang suaminya ingin menukarnya dengan wanita lain atau bernikah dengan wanita lain menceraikannya dan menikah dengan orang lain Lalu wanita itu berkata kepada suaminya, Janganlah kau ceraikan aku, tapi kawinlah jika engkau mahu dengan dengan orang lain. Dan engkau tidak lagi perlu untuk membayar nafkah ataupun memberi apa juga pemberian. Maka ini termasuk dalam maksud sulha ayusliha bainahuma sulha di dalam ayat ini. Dan dikatakan juga bila disebut ayusliha bainahuma sulha, perkataan bainahuma ini membawa maksud yang lebih utama dalam dalam uh, menyelesaikan masalah antara suami isteri ialah dengan tidak mendedahkan ia kepada orang lain. Bermaksud apa yang berlaku dalam rumah tangga kekal di dalam rumah tangga dan jika ada masalah maka penyelesaiannya juga secara rahsia dan tidak dedahkan kepada orang lain. Maka dalam ayat ini juga Allah mengatakan fala junah alaihima tidak ada dosa di antara atau tidak ada dosa di, dikenakan ke atas kedua-duanya kerana mungkin sahaja menjadi suatu sangkaan bahawa apabila salah seorang ya uh, daripada suami isteri uh, tidak menunaikan hak kepada yang seorang lagi maka ia akan membawa kepada uh, kepada dosa sedangkan ia tidak menjadi dosa kerana kedua-duanya telah bersetuju untuk melaksanakannya. Dan ini yang ini dinamakan sebagai tasabuh bermaksud kedua-duanya saling bertolak ansur, bertolak dan beransur dalam hak masing-masing sehingga membawa kepada kebaikan. Maka Allah menyatakan wasulhu khair, suluh ini perdamaian ini, pakatan baik ini adalah suatu yang membawa kepada kebaikan, yaitu apa juga usaha mendamaikan suami isteri adalah lebih baik daripada berpisah. Lebih baik daripada layanan yang buruk kepada mana-mana pihak. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka bila Allah menyebutkan wasulhu khair, suluh itu perkataan yang baik itu, perbincangan, tolak ansur itu pastilah akan membawa kepada kebaikan dan pastilah lebih utama daripada perpisahan dan perceraian serta pengabaian hak mana-mana bahagian atau mana-mana pihak terutamanya pihak isteri muslimin muslimat yang dirahmati Allah dan inilah yang dicutuhkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ayat ini dalam konteks bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap menjadikan Saudah sebagai isteri baginda tidak menceraikannya apabila Saudah sanggup untuk memberikan hari atau malam gilir, gilirannya kepada Aisyah radhiyallahu taala anha maka Nabi tidak berpisah tidak menceraikan Saudah dan terus uh, Saudah menjadi antara isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga ummahatul mukminin maka ini menjadi suatu yang boleh dicontohi oleh umatnya dalam uh, keharusan untuk melakukan as-suluh di sini dan ia adalah suatu perkara yang afdal dan lebih baik dan pastinya ia membawa kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama, ia juga menunjukkan bahawa perpisahan dan perceraian itu merupakan suatu jalan yang terakhir, suatu kaedah yang penghabisan apabila didapati segala usaha untuk mendamaikan, segala usaha untuk melakukan tolak ansur di antara suami isteri itu menemui kegagalan. Maka insya-Allah akan kita lihat apakah tuntutan tututan lain di dalam ayat ini dalam pertemuan akan datang kul qawli hadha wa astaghfirullaha al li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh